Apa khabar murid-murid sekalian? Bagaimanakah anda pada hari ini? Saya harapkan semoga anda ceria dan sentiasa menjaga kesihatan anda sepanjang mempelajari tajuk kali ini. Saya, Cikgu Muhammad Haziz bin Hassan dari SMK Sungai Besi. Anda boleh kenali saya dan panggil saya sebagai Cikgu Haziz. Baiklah, sudahkah anda bersedia untuk mempelajari topik pada episod kali ini? Ya, saya juga. Anda boleh gunakan buku teks sebagai rujukan sampingan semasa mempelajari tajuk episod kali ini. Pada episod kali ini, kita akan mempelajari tajuk berkaitan dengan bab 4.7, iaitu tajuk pembiakan tumbuhan. Akan tetapi, sebelum anda mempelajari tajuk pada episod kali ini, anda seharusnya sudah menguasai beberapa tajuk terlebih dahulu. Di antara topik atau tajuk yang anda seharusnya sudah mengetahui ialah apakah itu yang dikatakan pembiakan tumbuhan, struktur-struktur dan fungsi-fungsi pada bahagian bunga, proses pendebungaan dan ejen-ejen pendebungaan. Adakah anda sudah menguasai tajuk yang telah saya nyatakan sebentar tadi? Jangan khawatir, jangan bimbang. Saya bersama anda. Kita akan buat sedikit imbas kembali jika anda belum benar menguasai tajuk berkenaan. Adalah lebih elok untuk kita membuat sedikit proses imbas kembali pada topik yang terdahulu. Hal ini bagi tujuan mengukuhkan pengetahuan sedia ada anda. Pada episod yang terdahulu, anda sudah kenali struktur-struktur dan fungsi pada bahagian bunga. Terdapat struktur seperti stamen, ranggi, sepal dan pistil. Anda juga telah mengenali jenis bunga, di mana terdapat dua jenis bunga, iaitu bunga unisex dan bunga bisex. Anda juga telah mengenal pasti proses pendebungaan yang kita kenali sebagai pendebungaan sendiri dan pendebungaan kacuk. Anda juga telah mengetahui ejen pendebungaan yang terlibat, yang terdiri daripada tiga ejen utama, iaitu ejen pendebungaan haiwan dan serangga, ejen pendebungaan angin dan ejen pendebungaan air. Baiklah, kita telah membuat sedikit proses imbas kembali. Mari kita meneruskan pembelajaran pada episod kali ini. Sebelum itu, mari kita lihat dan perhatikan standard pembelajaran yang perlu anda kuasai pada episod kali ini. Standard pembelajaran yang perlu anda kuasai ialah 4.7.3, memerihalkan proses persenyawaan dan menerangkan pembentukan biji benih dan buah pada tumbuhan. Pada episod kali ini, kita akan mempelajari berkaitan dengan empat perkara, iaitu proses persenyawaan, struktur biji benih dan fungsinya, percambahan biji benih dan syarat-syarat bagi percambahan biji benih. Proses persenyawaan. Tajuk yang pertama ialah proses persenyawaan. Selepas pendebungaan, maka proses persenyawaan akan berlaku pada tumbuhan. Bagaimanakah ia berlaku? Proses persenyawaan dalam tumbuhan bunga berlaku apabila gamet jantan dan gamet betina bercantum untuk membentuk zigot pada ovari tumbuhan. Masih ingatkan lagi anda di mana gamet jantan dibentuk? Ya, gamet jantan terbentuk di anther, manakala gamet betina terbentuk di ovul. Perhatikan gambar rajah berikut. Butir debunga yang dibawa oleh ejen pendebungaan akan jatuh ke atas stigma pada pokok tumbuhan. Seterusnya, tiub debunga akan terbentuk. Tiub debunga ini lalu membawa gamet jantan masuk menembusi ovul di dalam ovari tumbuhan. Kemudian, setelah tiub debunga ini menembusi ovul, gamet jantan akan bercantum dengan gamet betina.
Di sinilah proses persenyawaan telah berlaku. Gamet jantan ini telah bercantum dengan gamet betina. Hal ini lalu membentuk zigot. Setelah proses persenyawaan berlaku, zigot akan menjalani proses pembahagian sel. Proses pembahagian sel berkembang lalu menjadi embrio tumbuhan. Ovul ini akan berkembang menjadi biji benih. Manakala ovari pula menjadi buah. Apabila buah ini berkembang, ranggi, sepal, pistil dan stamen akan layu dan gugur daripada tumbuhan. Agak-agak anda, apakah yang akan berlaku seterusnya? Apakah yang akan terhasil? Ya, benar. Biji benih. Mari kita pelajari berkaitan dengan struktur biji benih serta fungsi-fungsinya. Struktur biji benih dan fungsinya. Setelah proses persenyawaan berlaku, zigot akan terbentuk. Proses pembahagian sel akan berlaku. Embrio ini akan membesar dan berkembang dan akhirnya menjadi sebuah biji benih bagi tumbuhan yang baru. Mari kita kenali struktur yang terletak pada biji benih. Secara umumnya, biji benih terdiri daripada dua jenis. Bagi jenis yang pertama, kita kenali sebagai monokotiledon. Monokotiledon. Bagi jenis yang kedua, kita kenali sebagai dicotiledon. Dicotiledon. Perkataan monokotiledon merujuk kepada satu kotiledon, manakala dicotiledon merujuk kepada dua kotiledon. Apakah yang dikatakan kotiledon ini? Mari kita pelajari. Perhatikan gambar rajah berikut, iaitu struktur biji benih kacang hijau. Biji benih kacang hijau ialah biji benih jenis dicotiledon. Perhatikan pandangan hadapan dan keratan memanjangnya. Terdapat beberapa struktur umum pada bahagian luar kulit biji benih dicotiledon. Testa, hilum dan mikrophyll. Terdapat juga beberapa struktur pada bahagian dalam embrio biji benih dicotiledon. Plumule, radikel dan kotiledon serta endosperma. Seterusnya, mari kita perhatikan struktur bagi biji benih jenis monokotiledon. Apakah biji benih ini? Ya, ianya sebuah biji benih jagung. Biji benih jagung ialah biji benih jenis monokotiledon. Mari perhatikan pandangan hadapan dan keratan memanjangnya. Terdapat beberapa struktur umum pada biji benih jenis monokotiledon. Di bahagian luar biji benih terdapat testa, endosperma dan radikel. Pada bahagian dalam pula terdapat kotiledon, plumule dan radikel. Terdapat beberapa fungsi-fungsi umum pada struktur bagi biji benih. Testa bersifat keras dan berfungsi bagi melindungi biji benih. Hilum berfungsi untuk biji benih ini melekat pada buah. Mikrophyll pula ialah liang-liang seni kecil yang membenarkan air dan udara memasuki biji benih. Plumule pula ialah bahagian embrio yang berkembang lalu menjadi pucuk daun. Radikel ialah bahagian embrio yang berkembang lalu menjadi akar bagi anak pokok. Kotiledon dan endosperma berfungsi untuk menyimpan dan membekalkan nutrisi makanan untuk percambahan biji benih. Kita sudah ketahui bahawa biji benih ini terdiri daripada dua jenis, iaitu monokotiledon dan dicotiledon.
apakah perbezaan utama bagi kedua-dua biji benih ini? Mari kita lihat. Biji benih bagi jenis dicotyledon mempunyai dua pucuk daun yang terletak di dalam biji benih. Biji benih ini kebiasaannya berbentuk bulat dan tebal. Hal ini kerana ia mengandungi endosperma, di mana fungsi endosperma untuk memberikan nutrisi makanan kepada anak pokok. Bagi biji benih jenis monocotyledon pula mempunyai satu pucuk daun yang terletak di dalam biji benih. Biji benih ini kebiasaannya berbentuk bujur dan nipis. Hal ini kerana endosperma tidak berada di dalam biji benih tumbuhan jenis ini. Baiklah, kita sudah mengenali struktur pada biji benih. Apakah yang patut kita lakukan dengan biji benih ini, ya? Ya, betul. Kita patut tanam ia. Hal ini supaya biji benih ini boleh berkembang, bercambah menjadi anak pokok. Mari kita melihat dan mempelajari proses percambahan biji benih. Tajuk yang ketiga ialah proses percambahan biji benih. Percambahan biji benih merupakan satu proses pertumbuhan embrio di dalam biji benih. Ianya akan berkembang menjadi sebuah anak pokok atau juga dikenali sebagai anak benih tumbuhan. Semasa proses percambahan biji benih ini, testa akan merekah lalu pecah. Radikal serta plumule mula kelihatan muncul daripada biji benih. Radikal akan tumbuh ke bawah lalu membentuk akar bagi anak pokok. Manakala plumule pula akan tumbuh ke atas lalu menjadi pucuk daun bagi anak pokok. Bagi proses percambahan biji benih ini, terdapat dua jenis percambahan. Pertama, kita kenali sebagai percambahan epigeal. Percambahan epigeal. Kedua, kita kenali sebagai percambahan hypogeal. Hypogeal. Apakah perbezaan bagi percambahan epigeal dan juga percambahan hypogeal? Perhatikan gambar rajah berikut. Bagi percambahan epigeal, pucuk daun atau cotyledon akan dibawa naik ke atas bersama-sama ke permukaan tanah semasa proses percambahan. Hal ini kerana bertujuan bagi melindungi plumule semasa biji benih ini bercambah. Bagi percambahan jenis hypogeal, pucuk daun atau cotyledon akan kekal di bawah permukaan tanah semasa permulaan proses percambahan. Cotyledon ini tidak akan dibawa bersama dan kekal di dalam tanah. Hal ini bertujuan kerana bagi mengurangkan kerosakan pada plumule semasa biji benih ini bercambah. Akan tetapi, biji benih tidaklah begitu mudah untuk bercambah secara semula jadinya. Proses percambahan bagi biji benih ini kebiasaannya mengambil masa yang agak lama, di antara 3 hingga 14 hari untuk proses ini selesai berlaku. Hal ini kerana terdapat beberapa kriteria, syarat atau keadaan bagi biji benih ini bercambah. Ayo, mari kita pelajari syarat-syarat untuk percambahan biji benih ini boleh berlaku. Syarat percambahan biji benih. Apakah kriteria, keadaan atau syarat yang diperlukan oleh biji benih ini untuk bercambah? Mari kita lihat. Biji benih ini boleh bercambah jika mempunyai keadaan yang sesuai. Terdapat 3 keadaan yang sesuai bagi biji benih ini untuk bercambah. 3 keadaan itu ialah pertama, air. Kedua, udara. Ketiga, suhu yang sesuai. Bagi faktor syarat yang pertama iaitu air,
air akan diserap masuk oleh biji benih. Hal ini bertujuan bagi melembutkan permukaan testa yang keras. Ini boleh berlaku apabila kotiledon ini berkembang. Proses pengembangan kotiledon ini akan menyebabkan testa boleh merekah dan pecah. Apabila testa telah merekah dan pecah, barulah radikal dan plumule boleh tumbuh keluar daripada biji benih. Seterusnya, syarat yang kedua iaitu udara. Udara atau lebih tepat, proses percambahan biji benih ini boleh berlaku dengan kehadiran gas oksigen. Mengapakah gas oksigen? Gas oksigen ini diperlukan untuk menjalani proses respirasi sel. Apabila respirasi sel boleh berlaku, hal ini bertujuan akan memberikan tenaga yang cukup kepada biji benih untuk bercambah menjadi anak pokok. Faktor yang ketiga ialah suhu yang sesuai. Suhu yang sesuai bagi biji benih ini untuk bercambah berbeza mengikut jenis pokok. Akan tetapi, secara umumnya, suhu ini adalah sekitar 25 darjah Celsius hingga 36 darjah Celsius. Atau dengan kata lain, suhu ini tidaklah terlalu sejuk atau terlalu panas. Suhu ini juga kita boleh katakan berada pada paras sekitar suhu bilik atau bersuhu iklim seperti cuaca di negara kita. Anda boleh melakukan sebuah eksperimen ringkas di kediaman anda. Bagi tujuan apa? Bagi tujuan mengenal pasti syarat-syarat bagi percambahan biji benih. Ayo, mari kita lakukan. Bagaimana anda hendak lakukan? Radas atau peralatan yang anda perlukan ialah 4 biji benih kacang hijau, 3 kapas atau tisu muka sebagai ganti, 4 bekas cawan atau gelas yang tidak digunakan dan sehelai kertas berwarna gelap ataupun berwarna hitam dan juga sedikit minyak masak. Bagi setiap bekas yang telah anda ambil, anda labelkan A, B, C dan D. Anda boleh minta bantuan orang dewasa bagi menjayakan eksperimen ringkas ini. Bagi bekas A, anda masukkan kapas atau tisu yang lembap. Letakkan sebiji benih kacang hijau di atasnya dan simpanlah ia pada suhu bilik. Anda boleh letak di dalam bilik anda sekalipun. Seterusnya, bagi bekas yang kedua, bekas B, masukkan kapas yang kering atau tidak dibasahkan. Letakkan sebiji benih kacang hijau di atasnya dan simpan pada suhu bilik. Bagi bekas yang ketiga atau C, anda boleh letak air didih yang perlu disejukkan. Masukkan biji benih kacang hijau ini ke dalam bekas yang berisi air itu. Akan tetapi, anda telah letak sedikit minyak di atas permukaan air. Kemudian, gunakan kertas hitam untuk membalut sekitar bekas berkenaan. Bagi bekas yang terakhir, bekas keempat atau D yang kita labelkan tadi, anda lakukan seperti pada bekas A. Akan tetapi, bekas D ini simpankan ia di dalam peti ais di bahagian yang sejuk, bukan bahagian sejuk beku. Setelah 5 hari, perhatikan apa yang telah berlaku terhadap keempat-empat bekas ini. Bolehkah anda membuat inference atau takulan anda sendiri? Apakah yang telah berlaku? Apakah faktor yang menghalang atau mempengaruhi perkembangan biji benih ini? Mari kita bincangkan. Bagi bekas A, biji benih itu anda akan lihat dia bercambah dan berkembang sihat. Bagi bekas B ini pula, mungkin ia akan berlaku lambat sedikit atau langsung tiada percambahan biji benih berlaku. Bagi bekas C pula, biji benih ini langsung tidak berkembang. Begitu juga dengan bekas D, tiada percambahan berlaku. Mengapakah hal ini boleh berlaku? Mari kita bincangkan.
Hal ini kerana di bekas A, air, udara dan suhu yang sesuai bagi biji benih kacang ini boleh bercambah. Bagi bekas lain, B, C dan D ini terdapat kekurangan salah satu faktor perkembangan biji benih. Sama ada air atau udara atau suhu yang sesuai yang telah menghalang bagi biji benih ini untuk bercambah. Jelaskah anda apakah faktor-faktor yang mempengaruhi perkembangan biji benih ini? Syabas! Tahniah saya ucapkan. Bagi bekas B, tiada kehadiran air. Ini kerana apa? Kerana kapas yang anda masukkan itu kering, lalu menyebabkan kacang hijau tidak boleh bercambah. Bagi bekas C, masih ingatkah anda bahawa langkah terakhir anda, anda letakkan sedikit minyak masak? Ya, ianya telah menghalang kehadiran udara. Bagi bekas D, yang mana anda telah letak bekas ini di dalam peti ais atau peti sejuk, suhu yang terlalu sejuk ini telah menjadi penghalang untuk biji benih ini untuk bercampak. Baiklah, kita telah selesai mempelajari tajuk berkaitan pembiakan tumbuhan. Sebelum kita mengakhiri pembelajaran kita, mari kita buat sedikit latihan pengukuhan agar ilmu yang kita telah pelajari dapat kita kuasai supaya ia benar-benar kukuh di dalam minda anda. Terdapat beberapa soalan yang akan saya berikan kepada anda. Sila untuk cuba untuk berusaha menjawab kesemua soalan ini. Soalan 1. Proses persenyawaan berlaku apabila gamet jantan dan gamet betina bertemu pada stigma. Benar atau palsu? Ya, ia langsung tidak benar ataupun palsu. Proses persenyawaan akan berlaku di ovul. Lalu ianya akan membentuk zigot. Soalan 2. Terdapat berapakah struktur utama pada biji benih? A. 7. B. 6. C. 5. D. 4. Ya, jawapannya terdapat 7 faktor utama pada biji benih. Pertama, testa. Kedua, mikropil. Ketiga, hilum. Keempat, radikal. Kelima, lumut. Keenam, kotiliden. Dan ketujuh, endosperma. Saya yakin ada pelajar yang telah menjawab 6. Ini kerana anda keliru berkaitan dengan kotiliden dan endosperma. Soalan 3. Terdapat berapakah faktor bagi percambahan biji benih? A. 1. B. 2. C. 3. D. 4. Ya, jawapan yang betul ialah C. Terdapat 3 faktor utama bagi percambahan biji benih. Pertama, air. Kedua, udara. Dan ketiga, suhu yang sesuai. Soalan 4. Percambahan biji benih jenis hypogeal berlaku apabila A. Plumul dan kotiliden tumbuh di atas permukaan tanah. B. Kotiliden tertinggal di dalam tanah tetapi plumul naik ke atas. C. Kotiliden dan plumul berada di bawah tanah pada permulaan proses. D. Kotiliden naik ke atas permukaan tanah tetapi plumul kekal di bawah permukaan tanah. Apakah jawapannya? Ya, C jawapannya. Percambahan jenis hypogeal berlaku apabila plumul dan kotiliden berada di bawah permukaan tanah semasa permulaan proses percambahan biji benih. Adakah anda berjaya menjawab kesemua soalan seperti tadi?
Tahniah, bagus dan syabas kepada anda kerana telah berjaya menjawab kesemua soalan sebentar tadi. Bagi murid-murid yang tidak berjaya mendapat jawapan yang betul, tidak mengapa. Kita boleh mempelajari semula di masa yang lain. Baiklah, sesi pembelajaran kita pada ketika ini sudah sampai ke penghujungnya. Saya harapkan anda ceria dan kekal bersama saya sepanjang perjalanan pembelajaran tajuk kali ini. Semoga anda ceria dan sentiasa sihat. Semoga kita berjumpa lagi. Bye!